Baik saudara, seterusnya ke Bumi Kenyalang. Antara paparan hari ini, sejumlah RM268 juta telah dibelanjakan oleh Kerajaan Persekutuan bagi projek rancangan tebatan banjir di Sibu untuk 3 fasa. Untuk perinciannya langsung bersama Fazril Hisham Afandi di Kuching. Silakan Fazril. Terima kasih Zahira. Kerajaan Persekutuan telah membelanjakan RM268 juta untuk projek rancangan tebatan banjir RTB Sibu yang merangkumi 3 fasa utama. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof memaklumkan bahawa fasa 1 dan fasa 2 melibatkan kos RM183 juta telah disiapkan pada 2012 dan 2015 merindungi lebih 10,000 penduduk di kawasan Jalan Apelanang. Fasa 3 dengan kos RM85 juta siap pada Disember 2023 melindungi 15,000 penduduk di Kampung Datuk dan kawasan sekitarnya. Kerajaan Sarawak juga meluluskan fasa 4 dengan kos RM120 juta di bawah rancangan Malaysia ke-12 untuk melindungi 618 hektar kawasan Bukit Asik. Kemudian ada fasa kelima. Fasa kelima ini sudah dikemukakan, tapi untuk rolling plan yang kelima ini kita tidak mendapat lulusan dan diharapkan kita akan membawa pula dalam rancangan Malaysia yang ke-13. Kosnya hampir RM500 juta dan kalau kesiap keseluruhan, ianya dijangka akan dapat mengurangkan risiko banjir dan dapat melindungi sejumlah 100,000 penduduk dan juga kawasan-kawasan utama iaitu pusat bandar Sibu, perkampungan dan juga segala aset-aset yang sama ada komersial, industri, kemudahan awam termasuk sekolah dan sebagainya. Beliau yang juga Menteri Peralihan Tenaga dan Transformasi Air Petra berkata demikian kepada pemberita selepas melakukan lawatan ke projek tebatan banjir Sibu fasa 3 di Jalan Kampung Nangka Sibu. Hubungan baik Majlis Kebajikan Sosial Sarawak bersama Badan Bukan Kerajaan NGO dapat memantapkan lagi kesejahteraan penduduk di negeri ini. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata, kerjasama erat itu dapat mengukuhkan lagi sistem sosial yang lebih baik. Perkhidmatan yang diberikan oleh NGO dalam menangani cabaran masyarakat amat dihargai kerana menjadi tulang belakang dalam menyokong golongan yang memerlukan agar tidak tersisih. Beliau berkata demikian pada makan malam Majlis Kebajikan Sosial Sarawak bersempena ulang tahun ke-75 di Kuching. Teks ucapan premier dibacakan oleh Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah. Mengulas selanjut katanya 45 kumpulan di bawah Majlis Kebajikan Sosial Sarawak yang terdapat di negeri ini telah menunjukkan komitmen yang tinggi dengan membantu kerajaan Sarawak memahati keperluan golongan rentan. Upacara menaikkan bendera Ibu Pertiwi semakin mendapat perhatian orang awam yang mahu menyaksikan sendiri dari dekat. Edisi Oktober yang berlangsung pagi tadi menyaksikan orang ramai dari pelbagai latar belakang datang bersama keluarga sejak upacara ini mula dibuka kepada umum mulai bulan lepas. Bertemakan pakaian tradisional atau etnik, memperlihatkan semangat perpaduan dan toleransi antara pelbagai kaum di Sarawak di bawah satu bendera. Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Dr. Sim Kuhian bersama Dato' Bandar Kuching Utara Hilmi Othman dan Dato' Bandar Kuching Selatan Dato' Wee Hong Seng turut memeriahkan edisi bulan Oktober. Acara turut diserikan dengan persembahan tarian singa menonjolkan kepelbagaian budaya yang menjadi kebanggaan Sarawak. Edisi seterusnya dijadualkan berlangsung pada bulan November dan orang ramai dijemput hadir untuk menyemarakkan semangat patriotisme di dataran Ibu Pertiwi. Jelajah Belia Rukun Negara Zon Sarawak yang bertemakan menjiwai rukun negara diharap dapat melahirkan generasi belia yang menghargai kepelbagaian, menjunjung keadilan dan mengamalkan sikap hormat menghormati. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti, Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, program ini dirangka bagi meningkatkan literasi dan penghayatan pembudayaan rukun negara dalam kalangan belia. Sebagai pemimpin masa depan, beliau perlu faham perpaduan dan keharmonian tidak dapat dicapai tanpa usaha gigih. Beliau berucap demikian semasa merasmikan penutup semarak penghayatan Rukun Negara, Jelajah Belia Rukun Negara Zon Sarawak 2024 di Kuching.
Seramai 186 belia menyertai program dua hari bermula semalam itu. Pada program itu, belia turut didedahkan kepada kaedah praktikal untuk mengintegrasikan prinsip rukun negara dalam kehidupan seharian sekaligus menjadi ejen penyatuan masyarakat. Penerima gunaan teknologi hijau dan amalan lestari memainkan peranan penting dalam mengoptimumkan penggunaan sumber dan mengurangkan kesan terhadap alam sekitar. Timbalan Ketua Pengarah Perbadanan Produktiviti Malaysia, Dr. Muhammad Nur Jayadi Tamam berkata, pihaknya terus komited membantu industri dan organisasi tempatan untuk memanfaatkan teknologi hijau. Usaha ini menyokong proses pengeluaran yang lebih cekap dan membantu negara mencapai pertumbuhan ekonomi yang mampan. Beliau berucap pada Majlis Perasmian Hari Produktiviti dan Inovasi 2024 Anjuran Perbadanan Produktiviti Malaysia MPC Wilayah Sarawak di Kuching. Seramai 100 peserta dari pelbagai agensi menyertai program tersebut. Program ini turut menekankan kelestarian alam dan penggunaan sumber semula jadi secara mampan disertai aktiviti brisk walk, sesi zumba, taskathon, pameran dan saringan kesihatan. Persatuan Muay Thai Negeri Sarawak tidak akan berhenti mencungkil bakat-bakat baharu untuk melahirkan lebih ramai anak-anak Sarawak dalam sukan berkenaan. Presiden Persatuan Muay Thai Negeri Sarawak, Jumaat Ibrahim berkata, ia berikutan sukan Muay Thai berupaya melahirkan anak-anak muda yang berjaya mencipta nama hingga ke peringkat antarabangsa. Beliau berharap kelab-kelab Muay Thai di seluruh Sarawak terus bekerjasama untuk mencapai status kuasa sukan negara menjelang 2030 seiring dengan seruan Kementerian Belia dan Sukan. Beliau menyatakan demikian kepada pemerintah selepas hadir menyaksikan perlawanan akhir kejohanan Muay Thai Piala TYT 2024 di panggung udara Jalan Taman Budaya Kuching. Kelab Muay Thai Kenyalang muncul sebagai juara keseluruhan kejohanan yang turut disertai oleh 200 peserta tempatan dan antarabangsa. Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah menyempurnakan majlis penyampaian piala kejohanan malam tadi. Baik, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Kembali bersama Zahira untuk perkembangan berita selanjutnya. Baik, terima kasih Fazril.